Tapi aduh bibi. Anak suami. Bisa ya nak bini? Weh, Zan ni. Tak apalah. Jadi. Lepas ni kita muka perempuan lagi, kita tak tahulah. Kita jadi lelaki macam ni. Ah, yelah tiba-tiba nanti kau dah tak ada kan? Eh, mulut. Kamu sewa bapak. Malam kan tiba bapak dia. Tak betul lah, alamak. Malam tiba bapak kau. Tak elmet ke orang tu. Bodoh lah. Banyak dia. Hilang. Kenapa ni? Kenapa ni?